الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد سيد المرسلين حبيبنا الكريم ورسولنا العظيم وشفيعنا يوم القيامة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Saudara kaum muslimin sidang jemaah sekalian, pertama setelah saya berpesan khusus bagi diri saya yang menyampaikan khutbah pada hari ini dan kepada sidang hadirin sekalian, marilah bersama-sama kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa. Takwa dalam arti kata yang sebenar, kita melaksanakan segala perintah Allah dan meninggalkan segala larangan, segala tegahan, segala perkara-perkara yang memungkinkan mendatangkan kemurkaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan dalam ketaatan pada hari ini saudara sekalian, Allah Subhanahu wa ta'ala sentiasa melemparkan baraqahnya, sentiasa mencampakkan kepada kita yang dikatakan kebahagiaan, sakinah, mawaddah, dan juga mudah-mudahan saudara sekalian kita sentiasa beringat seperti yang diingatkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dalam surah Al-Hajj. Allah Ta'ala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Shadaqallahul azim. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah, yaitu dalam keadaan pada hari ini saudara sekalian, yaitu dengan mengerjakan suruhannya dan meninggalkan larangannya. Dan hendaklah tiap-tiap diri manusia itu memerhati, melihat apakah bekalan yang akan dia bawa pada hari esok, yaitu hari kiamat. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala amat meliputi pengetahuannya akan segala yang kamu kerjakan. Saudara kaum muslimin yang dirahmati Allah, sama ada hari ini kita ingat ataupun tidak saudara sekalian, sama ada kita perasan ataupun tidak, kita semakin hari semakin dekat dengan bulan Ramadan Al-Mubarak. Semakin hari semakin dekat bulan Ramadan datang hadir kepada kita. Dan hari ini telah masuk pada 8 Syaban, dan lebih kurang kita mempunyai berbagi lebih kurang 21 ataupun 22 Syaban. Dan ini insya-Allah sekiranya diizinkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, sampailah kita dalam bulan Ramadan Al-Mubarak. Dan syukurlah saya menyeru diri saya dan kepada saudara-saudara sekalian, mulai saat ini marilah kita tanamkan azam kita, niat kita dalam untuk menunggu bulan Ramadan nanti dalam keadaan mempunyai angan-angan ataupun azam untuk memperbanyakkan ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Walaupun saudara sekalian, seandainya Allah tidak mengizinkan kepada kita untuk bertemu Ramadan pada tahun ini, mudah-mudahan dengan niat kita yang terdahulu ini Allah Ta'ala telah mengirimnya sebagai satu amalan ibadah di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Saudara sedang jemaah yang dirahmati Allah, InsyaAllah pada hari ini mimbar ingin mengajak kepada saudara sekalian satu tajuk, yaitu membicarakan jutawan dunia dan akhirat. Ingin mengajak kepada saudara sekalian, dan insyaAllah mudah-mudahan dalam kefahaman kita yang dikatakan jutawan ini, apabila kita keluar daripada masjid ini, kita masing-masing memiliki jiwa-jiwa jutawan. Dan mudah-mudahan apabila kita memiliki jiwa-jiwa ini saudara sekalian, kita mudah ataupun dalam keadaan kita ingin berbakti kepada agama, khususnya agama Islam, dan khususnya dalam keadaan kita memartabatkan agama kita sedang kemajuan dirahmati Allah. Saudara kaum muslimin yang dirahmati Allah,
Dalam arti kata jutawan menurut pandangan Islam, apakah yang diajar oleh Rasulullah SAW? Dan pasti dalam keadaan hari ini saudara sekalian, yang pertama kita perlu faham, kerana dalam keadaan kita sebagai manusia yang kita faham, jutawan ini hanya terletak kepada kekayaan mereka. Jutawan ini, kaya ini terletak kepada besarnya rumah mereka, banyaknya kereta mereka, ataupun banyak simpanan wang mereka di bank-bank. Dan pastinya saudara yang dirahmati Allah, apabila dalam keadaan kita faham yang dikatakan kaya yang sebenar, jutawan yang sebenar dalam Islam, di dalam keadaan pada hari ini yang dikatakan rezeki. Rezeki ini jangan kita sempitkan dalam keadaan wang ringgit semata-mata saudara yang dirahmati Allah. Rezeki ini yang boleh kita ibaratkan merupakan barakah daripada Allah Subhanahu wa taala. Keberkatan dalam hidup kita di dunia yang fana ini. Contohnya hari ini saudara sekalian, Allah Taala pastinya pada saat ini hadirnya kita di sini dengan nikmat kesihatan daripada Allah Subhanahu wa taala. Pastinya seandainya hari ini kita sakit tuan-tuan, mungkin hari ini kita terlantar di atas katil di hospital. Tapi hari ini dengan nikmat rezeki kesihatan ini dapat kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan antara nikmat yang lain, rezeki yang lain yang boleh kita lihat, saya hari ini yang sudah berkeluarga, kita mempunyai anak-anak. Mungkin Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita anak-anak yang taat dengan perintah kedua ibu bapa. Anak-anak yang dikatakan soleh dan soleha. Anak-anak yang taat dengan perintah Allah Subhanahu wa taala, ini juga merupakan nikmat yang cukup besar daripada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan seandainya saudara sekalian, hari ini sekiranya kita sudah berkeluarga, kita memiliki pasangan kita, seandainya pasangan ini Allah Ta'ala anugerahkan pasangan yang baik, pasangan yang sentiasa mengingatkan kita dengan ketakwaan keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala, pasangan yang sentiasa mengingatkan kepada kita yang haram, yang mana yang halal. Dan ini juga merupakan anugerah rezeki daripada Allah Subhanahu wa taala. Ataupun pada hari ini saudara sekalian, contohnya adik-adik yang dirahmati Allah, kita memiliki ataupun mempunyai sahabat-sahabat kita di rumah, di tempat tinggal kita pada hari ini, sahabat yang baik, sahabat yang sentiasa mengingatkan kita untuk pergi ke kuliah, sahabat yang sentiasa mengingatkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini juga merupakan nikmat yang cukup besar daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan juga antara yang lain saudara sekalian, bahkan Allah Subhanahu wa taala kadang-kadang memberikan seseorang tadi jiran tetangga yang baik. Dan jiran ini juga merupakan satu nikmat yang cukup besar dalam kehidupan sekalian. Oleh justru itu saudara yang dirahmati Allah, bila kita membicarakan rezeki, marilah kita besarkan dalam pemahaman rezeki kita bahawa sebenarnya cukup banyak yang Allah Subhanahu wa taala telah anugerahkan nikmat-nikmat kepada kita pada hari ini. Dan pastinya tuan-tuan sekalian, nikmat yang paling besar yang masih lagi Allah Ta'ala anugerahkan kepada kita, yaitu nikmat iman dan Islam. Dengan dua nikmat inilah tuan-tuan yang dirahmati Allah, kita mengenal Allah Subhanahu wa taala sebagai yang Maha Mencipta. Kita mengenal Allah Subhanahu wa taala yang Maha Agung. Kita mengenal Allah Subhanahu wa taala, Dialah yang memberi rezeki kepada hamba-hamba. Saudara yang dirahmati Allah, dan bagaimana dalam keadaan dalam firman Allah Subhanahu wa taala untuk mengingatkan kepada kita berkaitan dengan nikmat-nikmat ini, Allah Ta'ala berfirman dalam surah Ibrahim, surah yang ke-14 ayat yang ke-7, Allah Ta'ala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa ista'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Sadaqallahul azim. Dan ingatlah ketika Tuhan kamu memberitahu, demi sesungguhnya jika kamu bersyukur, percaya aku akan tambahkan nikmat ataupun rezeki kepada kamu. Dan sesungguhnya, dan ingat, jika kamu kufur, sesungguhnya azab Allah Subhanahu wa taala amatlah keras ataupun pedih. Saudara sekalian, marilah dalam keadaan pada hari ini sekiranya kita memahami sebenarnya Allah Ta'ala telah mencampakkan kepada kita dengan terlalu banyak nikmat-nikmatnya. Dan marilah dengan nikmat-nikmat tersebut tuan-tuan hadirin sekalian, sebagai tanda syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, janganlah kita meninggalkan solat,
Janganlah dalam keadaan dahi ini tuan-tuan kita jarang untuk sujud kepada Allah Subhanahu wa taala, walau dalam dunia ini kita sentiasa mengharapkan nikmat-nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Saudara kaum muslimin yang dirahmati Allah, dalam arti kata jutawan dunia dan di akhirat, yang kedua ialah dalam keadaan manusia yang kaya, manusia yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah takwa. Sekiranya pada hari ini saudara sekalian, kita mengandaikan kekayaan ini merupakan timbang tara ukuran di sisi Allah, merupakan satu fahaman yang salah. Sekiranya kekayaan ini yang dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala, nescaya yang lebih mulia ialah kaum. Dan sekiranya kita merasakan pangkat kita ini merupakan satu yang dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala, kemudian ini yang merupakan satu fahaman yang salah tuan-tuan. Sekiranya pangkat ini yang dirasakan hebat, pastinya Allah Ta'ala memuliakan Fir'aun. Dan kita tahu bahawa Allah Subhanahu wa ta'ala memandang seorang manusia, melihat seorang hamba-Nya di dunia ini, tidak lain dan tidak bukan adalah takwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebagaimana dalam firman Allah dalam surah Al-Hujurat, surah yang ke-49 ayat 13, Allah Ta'ala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, Inna akramakum indallahi atqakum, innallaha alimun khabir. Sesungguhnya semulia-mulia kamu di sisi Allah ialah orang yang lebih takwanya di antara kamu. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui lagi Maha mendalam pengetahuannya, yaitu akan keadaan dan amalan kamu. Saudara kaum muslimin yang dirahmati Allah, berdasarkan kepada ayat ini, dalam firman Allah Subhanahu wa taala ini adalah jelas. Apa jua keadaan kita pada hari ini, janganlah kita sedih. Seandainya hari ini kita merasakan kita miskin tuan-tuan, ataupun seandainya hari ini Allah Ta'ala campakkan kepada kita dengan nikmat kemewahan, apa jua keadaan kita, sihat ataupun sakit, susah ataupun senang, ingatlah Allah Ta'ala hanya melihat seseorang tadi berdasarkan kepada ketakwaan, bukan berdasarkan kepada rukun paras seseorang, bukan berdasarkan kepada bangsa seseorang, bukan berdasarkan kepada keturunan seseorang ataupun pangkat dan sebagainya. Tapi ingatlah saudara sekalian, Allah Ta'ala hanya melihat kepada ketakwaan dan keimanan kepada seseorang hamba yang benar-benar ikhlas dalam melakukan amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan yang ketiga, sedang hadirin yang dirahmati Allah, bila kita membicarakan jutawan dunia dan di akhirat, yang ketiga ialah seandainya pada hari ini saya memberikan dua pilihan kepada saudara sekalian, sama ada hari ini saudara ingin kaya ataupun ingin miskin. Sama ada hidup kita ini kita ingin kaya di dunia ini ataupun kita memilih kemiskinan di dunia ini. Dan pastinya saudara sekalian, saya yakin dan percaya manusia ini sentiasa inginkan kemewahan, manusia ini sentiasa menginginkan kebahagiaan, dan pastinya kita akan memilih kekayaan. Sebelum kita memilih antara satu ataupun dalam keadaan sama ada miskin ataupun kaya, tuan-tuan hadirin sekalian, marilah kita melihat dalam sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud orang-orang fakir kaum muslimin mendahului orang-orang kaya mereka dalam hal masuk syurga selama setengah hari, iaitu di akhirat, iaitu lebih 500 tahun perbezaan. Saudara yang dirahmati Allah, adakah dalam keadaan ini Islam menggalakkan Islam umat Islam itu fakir atau miskin? Tidak. Fakir yang dikatakan sini ialah, miskin yang dikatakan di sini ialah mereka diuji dengan kemiskinan, tetapi mereka sabar dengan ujian tersebut. Walaupun mereka miskin, tetapi mereka ingat Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi yang sedihnya saudara sekalian, sudah dalam keadaan dunia ini mereka ini miskin. Mereka bukan sekadar miskin harta, tetapi juga mereka ini miskin keimanan kepada Allah. Dan inilah cukup bimbang tuan-tuan yang dirahmati Allah, dalam keadaan mereka tidak menikmati kebahagiaan dunia ini, bahkan takut dan bimbang mereka ini juga dalam keadaan mereka yang dikatakan miskin, fakir ini mereka jauh dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan tuan-tuan hadirin sekalian, dalam syarah kitab Fathul Bari merupakan syarah Sahih Bukhari menyebut, maka sesiapa yang kaya pada hari ini, mereka gemar berinfak, mereka gemar bersedekah,
kaya mereka lebih baik daripada miskin. Seandainya mereka kaya pada hari ini tetapi mereka bakhil, sesungguhnya miskin lebih baik daripada kaya. Justru itu saudara yang dirahmati Allah, marilah kita fikir, seandainya pada hari ini kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala untuk melimpahkan rezekinya kepada kita supaya Allah Ta'ala memberikan kepada kita dengan nikmat kekayaan. Mudah-mudahan dalam keadaan kita doa kepada Allah dengan kekayaan tersebut, kita lebih banyak berbakti kepada manusia, kita lebih banyak bersedekah, kita lebih banyak ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan Umar bin Khattab menyebut, mengatakan bahawa kekayaan dan juga kefakiran adalah dua tunggangan. Aku tidak peduli yang mana dari keduanya yang aku tunggangi. Maksud di sini saudara sekalian, Sayyidina Umar menyebut dalam keadaan sama ada hari ini dia miskin ataupun dia kaya, dalam dua-dua keadaan ini pokok pangkalnya asasnya dia sentiasa ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seandainya hari ini dalam keadaan kita merasakan kita miskin, tuan-tuan, janganlah kita lupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seandainya hari ini Allah campakkan kepada kita dengan nikmat kekayaan, janganlah kita lupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Justru itu saudara yang dirahmati Allah, dan antara yang lain, dan insya-Allah mudah-mudahan pada hari ini kita melihat, seandainya pada hari ini kita ingin kaya di dunia yang fana ini sementara ini, yang pertama marilah saudara sekalian dalam keadaan dawaitu ataupun fokus utama matlamat tadi kenapa kita tidak kaya, ialah kerana dalam keadaan mencari redha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadis yang cukup panjang berkaitan dengan hijrah, Rasulullah menyebut innamal a'malu binniyat, sesungguhnya setiap perbuatan, setiap amalan itu bergantung kepada niat, dan bahwasanya sesungguhnya bagi setiap orang apa yang diniatkan. Dan pastinya saudara yang dirahmati Allah, dalam kefahaman kita pada hari ini, terkadang kesalahpahaman kita, bila kita merasakan Allah Ta'ala memberikan kepada kita kekayaan itu rezeki, tidak. Rezeki yang sebenar adalah rezeki yang berkah. Walaupun sedikit yang kita nikmati pada hari ini, walaupun gaji kita tidak seberapa tuan-tuan, tapi dalam keadaan sedikit ini kita merasa cukup, inilah rezeki yang berkah. Dan bagaimana dalam perbezaan rezeki yang berkah dengan yang dikatakan istidraj. Istidraj ialah mereka yang Allah Subhanahu wa Ta'ala limpahkan dengan kekayaan kepada mereka, tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala beri kepada hamba ini dalam keadaan Allah Ta'ala benci kepada hamba ini. Kerana apa tuan-tuan? Kerana dalam keadaan manusia ini akhirnya jauh dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereka kaya di dunia, tetapi Allah Ta'ala tutup hati-hati mereka untuk melihat kebenaran. Mereka tidak nampak yang mana haram, yang mana halal. Mereka tidak nampak dalam keadaan yang manakah yang perlu mereka laksanakan dan manakah yang perlu mereka tinggalkan. Saudara kaum muslimin yang dirahmati Allah, kesimpulan khutbah kita pada hari ini, marilah saudara sekalian, dalam keadaan kita ingin mengejar kekayaan di dunia ini, janganlah kita lupa dalam mengejar urusan akhirat. Pastinya orang yang cukup bahagia, orang yang cukup pandai, apabila mereka mengutamakan akhirat, pastinya dunia ini dalam masa yang sama akan mengikut mereka. Dan sekiranya mereka yang mengutamakan dunia, tidak pasti akhirat ini akan mengikut mereka. Justru itu saudara yang dirahmati Allah, dalam apa jua keadaan kita susah ataupun senang, sakit ataupun sihat, marilah kita sentiasa ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menjadi seorang mukmin yang sebenar-benar, seperti yang disebut difirmankan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Al-Bayyinah, ayat surah yang ke-98 ayat ke-7 dan ke-8. Allah Ta'ala berfirman, innal ladzina amanu wa 'amilus solihati ulaika hum khairul bariyah jazaohum 'inda rabbihim jannatu 'adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada radhiyallahu 'anhum wa radu 'an dzalika liman khashiya rabbah. Sesungguhnya orang-orang yang beriman dan beramal soleh, mereka itulah sebaik-baik makhluk. Balasan mereka di sisi Tuhan, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ialah syurga, yaitu tempat tinggal yang tetap, yang mengalir di bawahnya beberapa sungai, kekalah mereka di dalamnya selama-lamanya. Allah redha akan mereka dan mereka pun redha serta bersyukur akan nikmat pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Balasan yang demikian itu untuk orang-orang yang takut
daripada melanggar perintah Tuhannya, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Barakallahu wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wal dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul 'alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiru fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat ta'ibin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Fa ya ibadallah ittaqullaha wa kunu ma'as-shadiqin. Saudara kaum muslimin yang dirahmati Allah, sekali lagi setelah saya berpesan khusus bagi diri saya dan juga kepada saudara-saudara sekalian, marilah kita sentiasa beringat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Marilah kita sentiasa beringat bahawa sesungguhnya ajal maut kita tidak tahu bila. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala telah menetapkan ajal seseorang, sama ada lambat ataupun cepat. Dan bagi orang-orang yang beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, setiap saat, setiap perkara ataupun setiap perbuatan mereka, tuan-tuan hadirin sekalian, mereka akan sentiasa ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan pada hari ini dalam keadaan kita berazam, bercita-cita untuk menjadi seorang hamba Allah Subhanahu wa ta'ala yang terbaik pada pandangan Allah, bukan pandangan manusia tetapi pandangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan kita beroleh keberkatan di dunia dan di akhirat. Saudara kaum muslimin sedang jemaah sekalian, sebagaimana dalam firman Allah Subhanahu wa ta'ala dalam surah Asy-Syu'ara, Allah Ta'ala berfirman, yauma la yanfa'u malun wa la banun illa man atallaha biqalbin salim. Sesungguhnya pada hari kiamat, saudara sekalian, Allah Subhanahu wa ta'ala dalam keadaan menjadikan mal, harta dan juga anak pinak ini tidak berguna ataupun tidak bermanfaat. Illa man atallaha biqalbin salim, melainkan mereka ini apabila datang kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, mereka ini dalam memiliki keimanan yang sebenar. Justru itu marilah saudara yang dirahmati Allah, dalam keadaan pada hari ini tidak boleh tidak, dalam keadaan kita mengamalkan seluruh ajaran Islam, kita mengamalkan apa yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga saat ini tuan-tuan, mukjizat yang masih lagi berada kepada kita walaupun Rasulullah wafat 1400 tahun yang lalu, yaitu Al-Quranul Karim, kalamullah, sebagai panduan kita, sebagai pedoman kita dalam untuk sentiasa dalam keadaan jalan yang sebenar, jalan yang benar, hidayah Allah Subhanahu wa ta'ala. Saudara kaum muslimin sekalian, bagaimana dalam khutbah kita yang pertama tadi, mudah-mudahan dalam keadaan pada hari ini, sama ada perjual keadaan kita memiliki jiwa-jiwa jutawan, dalam keadaan kita merasa ini kita hebat, kita merasakan kita memiliki Allah Subhanahu wa ta'ala yang maha berkuasa, yang maha memberi rezeki. Sekiranya kita merasai dalam keyakinan tersebut, tuan-tuan, pas dalam keadaan kita tidak menjadi masalah untuk melakukan amal kebaikan kepada manusia ataupun masyarakat. Bagaimana insya-Allah bagi bentuk khutbah kita pada hari ini, setelah saya berkongsi satu cerita bagaimana seorang pakcik yang tua ini yang berlaku di Indonesia. Seorang pakcik yang tua ini kerja dia membawa beca yang tua, dan juga dalam keadaan bila kita merasakan orang yang membawa beca ini pastinya mereka dalam keadaan income dia ataupun gajinya pasti dalam keadaan kategori miskin. Bahkan pakcik ini mereka memang seorang yang miskin. Tetapi satu je tuan-tuan hadirin sekalian, walaupun dalam keadaan hidup dia miskin, hidupnya susah, tapi pakcik ini memiliki jiwa jutawan ataupun kaya di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Bagaimanakah berlaku sedemikian, tuan-tuan? Dalam keadaan pakcik ini setiap hari Jumaat ia dalam keadaan beristiqamah, bercita-cita, berazam, setiap pengunjung ataupun mereka yang menggunakan becanya ia tidak kenakan bayaran.
Inilah merupakan salah satu kebajikan yang boleh dibuat seandainya ingin mengharapkan wang ringgit dia tidak mampu, dan dia memberi bantuan tadi, kebaikan tadi dalam keadaan tenaganya. Pada satu hari, tuan-tuan hadirin sekalian, Allah Ta'ala mengizinkan seorang perempuan ini yang kaya raya menggunakan beca dia dan bertanya kepada pakcik ini, wahai pakcik, bolehkah kamu bawa saya pulang ke rumah saya? Dan pakcik mengatakan saya ada masalah. Dan pakcik ini bawalah perempuan ini tadi ke rumah dia, dan bila sampai di rumah dia yang besar, perempuan ini segera mengeluarkan duit untuk membayar kepada pakcik ini. Tetapi pakcik ini menolak. Wahai anak, sesungguhnya pakcik memang setiap hari Jumaat pakcik tidak mengenakan bayaran kepada siapa yang menggunakan khidmat ini. Tak apa pakcik ini susah, dalam keadaan berpeluh, penat, hilang tenaga, ambillah duit. Tak apa nak, memang pakcik dah beristiqamah, pakcik tidak ambil duit dan sebagainya. Dalam keadaan tolak menolak, akhirnya perempuan ini tak pernah mengalah. Dan apabila perempuan ini, tuan-tuan, masuk ke rumah dia yang besar, dia sentiasa terfikir-fikir, bagaimanakah orang yang miskin, bagaimanakah orang dalam keadaan yang tidak harta benda ini, dalam keadaan dia tidak mahu wang ataupun duit tadi. Dan inilah sentiasa berlekar dalam fikiran dia, tuan-tuan hadirin yang dirahmati Allah. Dan perempuan ini dalam keadaan dia ingin menguji pakcik, adakah benar dia sedemikian. Dan pada Jumaat minggu hadapannya sekali lagi dia bertemu dengan pakcik ini. Wahai pakcik, kenal tak saya? Kenal, ini anak yang lepas dia. Boleh tak pakcik hari ini bawa saya pulang ke rumah? Pakcik ini mengatakan jadi masalah. Dan peristiwa perkara yang berlaku sama seperti minggu lepas, Jumaat yang lepas, dalam keadaan dia tidak menerima wang daripada perempuan ini. Tak apalah, memang pakcik berazam beristiqamah setiap hari Jumaat, pakcik memang tak ambil duit. Dan perempuan ini, tuan-tuan, dalam keadaan bila pulang ke rumah yang besar ini sentiasa berfikir, kenapa masih lagi ada di dunia ini pada hari ini? Orang yang miskin tidak nak duit, tuan-tuan. Sekiranya dalam keadaan hari ini kita diberikan wang duit, pasti dalam keadaan kita mengutamakan duit dan sebagainya. Dan pada minggu yang ketiga, sekali lagi dia pergi jumpa dengan pakcik ini. Wahai pakcik, boleh tak pada hari ini pakcik bawa saya ke rumah pakcik? Saya ingin berkenalan dengan keluarga pakcik. Boleh tak, ada masalah anak? Dan pakcik ini bawalah perempuan ini pulang ke rumahnya. Dan dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala, tuan-tuan, perempuan ini disambut oleh isteri dan juga anak-anak pakcik ini dalam keadaan yang penuh rahmat, penuh kebaikan. Sehingga perempuan ini mengatakan, tuan-tuan, walaupun pada hari ini saya memiliki rumah yang besar, kereta yang besar, harta yang banyak dan sebagainya, tapi saya tidak merasai nikmat ataupun kasih sayang seperti ini. Saya tidak merasai pun ataupun memikir pun dalam hidup saya sehingga saat ini, tuan-tuan, dia mengatakan bahawa sedikit pun tidak terfikir untuk melakukan kebaikan, sedikit pun tidak terfikir untuk melakukan kebajikan kepada manusia. Dan mengatakan kepada pakcik, wahai pakcik, mahu tak seandainya pada hari ini, pada tahun ini, saya ingin bawa pakcik dan makcik untuk mengerjakan haji. Inilah saudara yang dirahmati Allah. Kemiskinan tidak menjadi halangan untuk kita melakukan kebaikan. Kesusahan tidak menjadi halangan kepada kita untuk berbakti kepada manusia. Pokok pangkal dalam pada hari ini kita meletakkan pandangan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan saya dalam keadaan insya-Allah kita dipermudahkan oleh Allah untuk melakukan kebaikan, amal kebajikan ini. Walaupun kita merasakan sedikit, tuan-tuan, pastinya insya-Allah walaupun sedikit, mudah-mudahan inilah menjadi saksi di hadapan Allah dan mungkin boleh menjadi asbab dan sebab untuk kita masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Wa'lamu anna Allah Subhanahu Wa Taala walakum bi'amri bi nafsi wa sallam bi malaikati musabbihat bi kursi faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama shallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim wa barik 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidum Majid. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اجعل رحمة صلاتنا الكرام وولاة المسلمين العظام الذين قضوا بهم كانوا يعملون وخصوصا على سائر الكبائر yang dipertuan agama wal muqtasim billah muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ibni al-mahmud sultan bin syah. Allahumma ij'alna rizqan wa sawabila lil muslimin tayyibatan aminatan mutma'innatan rafiyah. اللهم اعز الاسلام والمسلمين والمجاهدين في كل مكان. اللهم انصر اخواننا في كل
كل مكان وزمان، وخصوصا في فلسطين، في سوريا، في مصر، العراق، أفغانستان وميانمار، وارفع المقت والبلاء والحرب والاعتداء. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم واسألوا من فضلكم ولذكر الله أكبر والله أعلم.